Assalamualaikum. Hai semua. Untuk pentaksiran akhir untuk subjek geografi Malaysia, hari ini saya ingin berkongsikan tentang 5 fakta geografi yang menarik di kampung halaman saya, iaitu Parit Jawa. Parit Jawa adalah sebuah pekan kecil yang terletak di daerah Muar Johor. Pada asalnya, dahulu nama Parit Jawa adalah Kampung Baru. Ia merupakan sebuah jajahan di dalam negeri Johor yang terletak di bahagian pantai barat daerah Muar yang mempunyai rupa bentuk geografinya yang luas, rendah dan rata. Menurut sejarah, asal nama Parit Jawa ini adalah disebabkan dahulu penggali-penggali parit yang berbangsa Jawa telah menggali parit di kawasan Parit Jawa untuk mengelakkan banjir. Dikatakan bahawa orang-orang Jawa yang datangnya dari Sumatera, Indonesia telah membuka pertempatan di pesisir pantai Parit Jawa yang ada masa itu juga dikenali sebagai Kampung Baru oleh orang-orang Jawa. Jadi ini adalah 5 fakta geografi yang menarik yang ada di kawasan Parit Jawa. Yang pertama ialah burung migrasi yang ada di Pantai Leka. Di kawasan Parit Jawa terdapat satu kawasan pantai yang sering dikunjungi oleh penduduk tempatan, iaitu Pantai Leka. Anda pernah dengar tentang burung botak? Parit Jawa merupakan antara destinasi persinggahan dalam penghijrahan burung-burung dari seluruh dunia pada setiap tahun, termasuk spesies burung botak yang amat terkenal. Pantai Leka merupakan kawasan persinggahan burung-burung migrasi dalam perjalanan musim penghijrahan mereka yang telah menjadikan Parit Jawa satu tempat istimewa bagi peminat-peminat burung-burung migrasi untuk memerhati gelikat mereka dan mengambil gambar mereka. Pantai Leka di Parit Jawa kini merupakan dan dibangunkan untuk tujuan riadah serta tarikan pelancong. Pinggir pantai ini merupakan zon yang berada antara aras surut yang rendah dan aras pasang yang luar biasa dan juga ombak rimbun. Bukan itu saja, di kawasan ini juga terdapat banyak pokok-pokok bakau yang ada di kawasan pinggir pantai Leka. Pokok-pokok bakau ini dijaga dengan baik untuk tujuan pemuliharaan. Pemuliharaan hutan bakau tempatan di kawasan ini amat penting dalam melindungi spesies. Langkah-langkah ini dilakukan dengan mengawal pemotongan pokok bakau untuk melindungi habitat burung dan habitat-habitat lain. Jadi, fakta kedua yang menarik ialah kisah mitos di Bukit Muar. Dari konsep geografi, bukit adalah salah satu bentuk muka bumi yang memiliki permukaan tanah yang lebih tinggi dari permukaan tanah di sekelilingnya. Walaupun kawasan Parit Jawa mempunyai kawasan bentuk muka bumi yang rata, akan tetapi terdapat satu kawasan di Kampung Bukit Muar yang mempunyai kawasan Bukit Bukau. Jika anda suka hiking, jadi ini adalah salah satu tempat menarik yang sering dikunjungi oleh penduduk tempatan, iaitu Bukit Muar. Bagi mereka yang minat aktiviti jungle, trekking dan hiking, bolehlah mencuba mendaki Bukit Muar. Kawasan bentuk muka bumi ini, kawasan ini sangat sesuai untuk dijadikan aktiviti mendaki bukit. Bukit Muar terletak 17 km dari Bandar Muar dan 3 km dari Pekan Parit Jawa. Bukit Muar turut mempunyai sebuah kuari. Puncak tertinggi Bukit Muar terletak pada ketinggian 716 kaki dari paras laut. Salah satu keunikan yang ada di Bukit Muar ialah ia sering dikaitkan dengan kisah mitos seperti batu belah, batu bertangkup dan kisah tanggang. Ini kerana di dalam kawasan Bukit Muar terdapat satu batu yang besar berbentuk sebuah kapal dan juga batu yang seakan-akan terbelah dua. Fakta yang ketiga, ciri-ciri demografi yang ada di Parit Jawa. Untuk pengetahuan, luas keseluruhan Parit Jawa ialah 7,219.76 hektar, di mana keluasan ini mampu menampung populasi sebanyak lebih 11,000 penduduk di Parit Jawa. Populasi penduduk di Parit Jawa telah dicatatkan sebanyak 9,315 pada 2015. Tidak hairanlah kalau dilihat di sekitar pertempatan Parit Jawa terdapat banyak tanah-tanah kosong yang tidak didiami oleh masyarakat. Akan tetapi, populasi penduduk Parit Jawa dijangka akan bertambah sebanyak 11,000 orang pada tahun 2020 ini disebabkan kemajuan pembangunan di Parit Jawa semakin meningkat. Fakta yang keempat ialah ciri-ciri budaya di Parit Jawa. Seperti yang saya cakap tadi, di Parit Jawa telah mendapat pertambahan penduduk yang tinggi pada tahun 2020. Oleh itu, terdapat banyak sektor-sektor ekonomi, pertanian dan infrastruktur yang dibina di kawasan ini. Tahukah anda, di Parit Jawa terdapat sebuah kilang yang menjadi pengeluar kipas elektronik terbesar di Malaysia.
Dengan adanya industri kilang ini, tiada masalah bagi penduduk di Parit Jawa untuk mendapat peluang pekerjaan. Selain itu, sektor pertanian seperti kelapa sawit banyak ditanam di sekitar Parit Jawa. Bukan itu sahaja, segala kemudahan infrastruktur seperti sekolah, balai polis, pasar raya kecil, kedai-kedai runcit ada di sekitar Parit Jawa. Aktiviti pelancongan juga boleh didapati di sini kerana Parit Jawa mempunyai tarikan seperti pinggir pantai yang unik dan bukit yang boleh didaki oleh orang ramai. Fakta yang terakhir ialah aktiviti ekonomi di Kampung Nelayan. Oleh kerana kawasan di Parit Jawa ini dekat dengan pinggir pantai, terdapat banyak nelayan menjalankan aktiviti perikanan secara kecil-kecilan menggunakan bot berenjin mereka tidak jauh dari pantai. Bot nelayan mereka tidak mempunyai peti ais yang besar. Oleh itu, mereka hanya ke laut selama sehari semalam sahaja berbanding nelayan laut dalam. Mereka menggunakan jaring rentang untuk menangkap ikan dan jumlah tangkapan mereka lebih kurang 50 kg sehari. Jika anda pergi ke Parit Jawa, di sini mempunyai ikan-ikan yang sangat segar dari laut yang ditangkap oleh nelayan. Ikan-ikan ini boleh didapati di pasar awam di Parit Jawa. Ramai orang datang ke pasar awam ini bukan sahaja dari penduduk Parit Jawa sahaja, malah penduduk luar juga dapat untuk membeli. Perikanan sudah menjadi sumber ekonomi bagi penduduk tempatan. Selain itu, di Parit Jawa juga terkenal dengan makanan lautnya, iaitu asam pedas Melayu dan ikan bakar hasil daripada masakan turun-temurun masyarakat nelayan tempatan. Ha, jadi itu sajalah perkongsian saya pada hari ini. Jadi jika anda hendak pergi ke Parit Jawa, pastikan pergi ke tempat-tempat yang menarik yang saya cakap tadi. Jadi itu saja pada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Bye.